Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua yang menonton Nazrul Izam Channel. Kembali lagi kepada channel saya, guys. So, hari ini saya akan review flavor baru daripada Cardinal. Seperti yang korang tengok dari tajuk saya tadi, Cardinal telah keluarkan 4 lagi flavor HTPC baru dia orang. Okey, nak tahu apa dia? Tapi sebelum tu, kepada yang bawa umur tu, tolong jangan tengok video saya ni. Video saya ni hanyalah untuk vapers dan smokers mencari alternatif lain untuk berhenti rokok. So, saya tak rasa video ni sesuai untuk korang. So, tolong skip video ni, guys. Terima kasih banyak. Ha, sebelum saya lanjut, guys, korang boleh, kalau korang nak beli flavor baru daripada Cardinal ni, korang boleh pergi kat www.cardinaljuice.com.my. Okay, guys, seperti biasa, saya akan tunjuk korang macam mana bentuk kotak dia. Ha, macam ni lah kotak Cardinal baru. Sama juga, lebih kurang yang lama punya. Ha, cuma dia ada nama baru dia lah. Okay, yang ini Labaya. Okay, guys, PGVG dia ada tulis kat sini, HTPC, PGVG, mesti PG tu lagi tinggi daripada VG lah. Ha, sebab apa? Kita nak rasa throat heat dia tu. Okay, 60 PG, 40 VG. Okay, so dia ada pilihan. Korang boleh pilih sama ada korang nak 12mg, 18mg ataupun 22mg. Tapi bagi saya, saya lebih prefer 12mg. Low nikotin dalam badan. Saya cuba mengurangkan nikotin dalam badan. So, di sinilah dia tawarkan 4 flavor baru. Labaya, Dark, Havana dan juga Prima Rosa. Korang nak tahu apa flavor ni? Tapi tunggu dulu. Saya akan review 2 daripada 4 flavor ni. Kalau korang nak tahu macam mana flavor ni, korang kena tunggu next video saya lah. So, hari ni saya akan review 2 flavor ni. Labaya ni adalah combination of tobacco. Okay, dia akan explain kat korang kat sini. Combination of tobacco, blueberry dan juga banana. Okay, guys. Okay, so Dark pula, okay, macam ni lah kotak dia. Okay, PGVG pun sama ada tulis kat sini. Okay, dia ada letak expire date juga, guys, kat sini. Itu yang dahsyat dia tu. So lepas expire ni, korang jangan nak isap pula, lepas tu salahkan pemera ke apa-apa. Jadi Cardinal, korang jangan salahkan diorang pula. So diorang dah ada kat sini expire date. Okay, mantap. Macam ni kotak dia. Memang premium lah. Kalau korang nak tahu, Cardinal ni memang mengeluarkan premium taste tobacco. Yang ada flavoured tobacco ni memang Cardinal lah, memang famous lah. Orang kata dah bertapak kat Malaysia pun lama dah Cardinal ni. Memang kira pangkat otak-otak jugalah. Korang boleh try. Okay, guys, 30ml, berharga RM30. Okay. Kalau korang order online, free shipping 3 hari mesti sampai. Okay, guys, korang boleh try. Kalau korang membuat purchase lebih daripada RM50, dia akan bagi free gift. Apa free gift dia? Korang boleh tengok. Since sekarang pun kita memang memerlukan ni, ya, Cardinal ada mengeluarkan hand sanitizer. So korang boleh pakai ni kat mana-mana. Dan juga diorang akan bagi kitchen lah untuk korang. So ini purchase, kalau korang purchase RM50 and above, mesti dapat lah ni, diorang akan bagi. Okay, guys, alright. So macam mana bentuk botol dia? Okay, Labaya, man, saya tunjuk kat korang. Macam ni lah bentuk dia. Okay, nampak PGVG ada tulis kat sini. Okay, dia punya amount of nikotin dia akan letak kat bawah ni, guys. Korang tengok. Okay, alright, dia ada website dia. So korang boleh terus, kalau nak Malaysia punya, .my, www.cardinaljuice.com.my. terus diorang masuk kat dia punya website, korang boleh purchase kat situ lah.
Okay guys, so hari ini saya akan try labaya dan juga duck. Okay, so kita akan try labaya. Saya dah letak labaya dalam kali G. Okay, kali G saya pakai 0.8. So kalau korang nak tahu ni, kalau boleh dapatkanlah device yang bersesuaian untuk try HTPC ni. Korang jangan pakai kurang daripada 0.8, takut nanti korang tak boleh ada isap pula, kan? Tak boleh nak vape, nanti yang sakit tekak membazir je korang beli, kan? Baik kena dengan device yang cantik, korang akan enjoy setiap kali korang vape. Okay guys, so hari ni saya akan menggunakan Kali G 0.8 dan juga Aladdin Pro. Aladdin Pro saya dah masukkan Cardinal Duck ni. Okay guys, jom kita vaporize. Nak tahu juga rasa dia macam mana. Dia tulis kat sini blueberry, tembakau dan juga banana. Peminat-peminat pisang, boleh try lah. Tengok pisang tak pisang korang kena. Okay guys, jom kita vaporize. Aku ni membebel. Dah lama tak buat video, duk membebel. Okay guys, jom. Okay, memang vapor production Cardinal ketengahkan, memang dia kurang vapor production, tapi dia flavor yang dia tawarkan ni memang menusuk-nusuk dah ni. 12 mg guys. 1.2 12 bersamaan dengan 1.2 mg. Oi, nocok-nocok. Apa yang boleh saya cakap lah, yang saya experience sekarang ni memang true hit kat situ lah. Memang itulah saya nak, true hit dia. Memang rasa dah true hit dia. Bila kita exhale, kita akan rasa macam pisang yang separuh masak. Dia ada rasa lemak-lemak kan, ada rasa kelat-kelat dia. Okay, tapi bila kita inhale tu, di dalam tu ada rasa apa, blueberry dengan macam rasa kek pun ada. Tapi tembakau dia surprisingly mild aja. Dia tak overcome dua flavor ni tau. Dia tak overcome. Memang orang kata tak adalah bau-bau tembakau. Memang tak ada bau tembakau. Saya rasa dua dah cukup bagi saya. Memang terasa dia punya heat, true heat dia memang terasa guys kalau kat dalam Kali G ni. Walaupun 0.8 kan, rendah juga, nak dikatakan rendah juga, tapi saya rasa 1.2 ni pun memang dah cukup dah untuk saya. Apa? Manis dia tak keterlaluan. Memang tak keterlaluan, memang tak rasa. Orang kata mani-mani buah lah. Senang cerita mani-mani buah. Okay, saya vaporize lagi . Nice guys. Okay, kalau korang nak try, boleh try. Boleh dapatkan dekat www.cardinaljuice.com.my. So, saya akan try duck pula. Okay, duck ni dia menjanjikan kita flavor barley, tembakau dan juga dark chocolate. So, jom kita tengok dalam Aladdin Pro ni boleh dapat tak dia punya throat hit, boleh dapat tak dia punya flavor yang dia janjikan. Jom. Yang ini agak strong guys. Bagi saya seminit. Ini agak strong ni guys. Saya rasa ini bukan 12 mg ni. 22 mg guys.
Huh, ni botol dia 22 mg dia bagi saya guys. Kecabut nak tekak saya guys. So saya rasa kepada yang tak boleh nak 22 mg ni, korang janganlah ambil 22 mg. Tapi saya still boleh rasa bali tu, bila seawal kita inhale memang kita dah rasa bali. Dark coklat dia ada hint-hint dark coklat saja, dan dia punya tembakau pun just hint-hint je, tak kuat. Dia lebih mungkin dalam Aladdin Pro ni kita boleh rasa dia punya bali tu lebih manis, dia lebih kepada bali tau. Dark coklat tu ada rasa pahit-pahit sikit, ujung-ujung lidah kita akan rasa pahit-pahit dia dark coklat tu, lemak-lemak dark coklat. Tapi throat hit untuk 22 mg ni guys, lain macam dia punya pergi guys. Saya rasa ini 2 puff je guys, korang dah boleh tertidur guys. Saya ngek kepala. Saya pun dah duk rasa mai, duk rasa pening lah. Duk mai dah, dia duk mai dah. Okay, so kalau korang nak try yang paling rendah dulu. Korang dah biasa 12 mg ke 18 mg, stick to that. Janganlah pandai-pandai pergi 22 mg. Memang nanti korang tak boleh sub. Memang korang tak boleh vape nanti. Okay guys, memang rasa dia mild. Bagi saya mild, tembakau dia mild saja. Dia punya manis lebih kepada bali itself, dan juga dark coklat kita akan rasa dia punya pahit-pahit kat lidah. Tapi bila kita exhale, ujung-ujung lidah kita boleh rasa lah. Kalau korang rasa korang nak berhenti ukur, boleh try lah Cardinal ni. Okay, korang boleh dapatkan dekat www.cardinaljuice.com.my. Alright guys, sampai di sini sajalah dulu video saya kali ni. Kalau korang nak tengok lagi video pasal 2 lagi flavor baru daripada Cardinal, jangan lupa next video saya. Okay, akhir kata, pendek kata daripada saya, malu apa bosku nak berhenti merokok? Vaporize lah. Peace. Jangan lupa tonton next video.